Lari. Laju. Selamat pagi daripada Teluk Bayu. Hari ini Sabtu 9 hari bulan. Kita nak pergi mengai ke Tuas. Baik. Tengah. Oi. Baik saya. Okey. Naik boat yang ni. Sabar. Lomok. Ini kecil lah. Dah. Aku Dah. Lomok. Tahu tidur lah. Kalau guna kata ni pahit ah ini. Wih, ada tilam. Lempoi ya. Boleh lenang kau ni. Aircon tak ada ah, panas sikit. Lomok sempoi ya. Banyak orang. Dia punya tekan dia, lengah kau. Tak tahu. Itu je tak. Talang. Oh, talang. Ha.
Jadi bhai. Besar oh. Itu dah tu. Ada. Salah. Pancing tu yo. Angguk. Dia kata pahai tu. Kami turunkan ikan ni buang. Ambil kesempatan. Oh ya. Tenang. Tenang. Dua. Besar. Untuk puluh. Okey. Enggak. Lupa dia. Besar oh. Beruntung ah. Ada. Kasar. Oh, dia baru. Oh, baru. Boleh ikan telang. Dia kata padu. Lari. Laju. Allah. Bidan teluk zong-zong. Gunting. Oh, tu dia lah. Pencaru. Kau jangan buat buku tidak hebat. Ini slow kan? Caru tu. Jangan macam nak Caru potong badan. Teluk. Lawan. Ush, fighter. Tentangan. Bawa je. Mana kita punya tu? Bawa aja aku. Ada. Hancur. You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears aren't proof of failure, you just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust.